Aku nak aw, mai aw, kan cew? Aw, mau balik dulu. Aku nak bapa aw. Yes. I iPad, iPad tu. Wu iPad. Okay lah yo, give up. Give up kau dekau dim le. Itu sih dekau kau dekau dim le. iPad tu ni nak jauh. Good girl. Jo iPad leo, jo. iPad leo. Yes. iPad itu ada go. Very smart. Baby, I love you, baby.